bidang seterusnya, bidang welding lah, kipalan. Kipalan dan juga RAC. RAC ya. Okey. Okey, untuk bidang kipalan kita ada 3 orang memperolehi sijil kecemerlangan. Omar Akhil Mukris bin Zulkifli daripada IKBN Wakaf Tapai. Tuan Fakrul Naim bin Tuan Zainal Abidin daripada ALP Bukit Katil. Serta Raymond bin Sofiji alias Paulus daripada ALP Labuan. Pemenang pingat. Okey. Hanya seorang saja pemenang, pingat. Pemenang pingat gangsa. Muhammad Ilham Rohaimi bin Jamaluddin daripada Giat Mara Mersing. Tahniah. Giat Mara Mersing. Bukan senang nak dapat ni. Bidang terakhir. Suspend juga ni. Okey. Okey, bidang refrigeration and air conditioning. RAC. Okey, hanya